Sebuah premis perniagaan di ibu kota dibenarkan beroperasi mengikut waktu operasi yang dinyatakan pada lesen perniagaan ketika fasa 4 Pelan Pemulihan Negara PPN. Menurut pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HEP, Kuala Lumpur, Arifin Samsudin, setiap premis perniagaan harus mematuhi waktu operasi yang dinyatakan pada lesen perniagaan masing-masing. Acara-acara konkos, program-program di konkos, jualan bus di ruang legal lobby ni adalah dibenarkan bermula fasa 4. Jadi kalau lesen tu nyatakan you operate sampai pukul 12, you operate sampai pukul 12. Ikut lesen. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan anugerah kedai harga patut 2020 kepada dua buah premis perniagaan di sebuah pusat beli belah. Sebanyak 100 premis di Senarai Pendek menerima anugerah tersebut yang merupakan satu pengiktirafan KPDN-HEPKL kepada premis perniagaan yang memastikan kualiti perkhidmatan mengikut piawaian yang ditetapkan.